Bergerak, bergerak, bergerak. Bawa nak keluar Taman Marina Roger. Taman Marina. On the way, on the way, on the way. Sampai, sampai, sampai. Naya, Pak Kari. Okay, ready, ready, ready. Ui, ni motor apa pula? Oh, lain pula. Ingat awak, hello. Bagus-bagus lagi. Ilalah, ilalah. Sudah, ilalah. Okey je. Bukan pula. Okey. Settle. Ha? Biar lu pegang bin tu. Bak pegang je. Bateri tu aku pegang. Tak. CSR masuk ikut? Sini. Ke keluar bandar lu. Sini. Dia dah sampai karak. Kemai marah ke kemai? Lalu. Ha. Tak cakap, tak keluar suara. Angin je kah? Bawa kereta pula. Lalu. Ha? Weh. Kreatif ah. Tak. Ha, yo. Weh. Weh. Dia dah baca doa ni. Dia ui, jahat lah. Tak ada banyak hal. Pakai baju lain je lah. Dia berlari. Naik macam pesek ada bunyi. Melangkau ni lah. Bikin tu. Ui, nampak Mac. Balik mata-mata begini. Bagus ke. Selesai kita bercerita. Selesai. Pelarasan. Naik gaji. Baju satu. Topi. Baju ada apa? Kenapa dia ada bungkus juga? Ingat aku je kena bungkus keluar. Air baru. Dalam 2 bulan, sebulan lepas. Bergegar kalau tak ada air, bergegar. Kau beli lain lah tukar. Ada permit. Kemarin baru hantar. Ada permit. Ya, permit ada. Baru hantar kemarin. Pinjam kejap lah. Ha? Pinjam motor dia lagi canggih. Pinjam kita punya. Kemek ni bawa. Dapat bergambar sudah. Turun. Bergambar. Rotek hidup. Rotek hidup boleh. Vroom. Standard tapi exhaust jahat. Operate dalam. Ini macam janda jadi anak dara. Rotek duk. Hiduplah kita complete. Complete tu. Ni 3-4 biji tak ada rotek ni. Dia orang ni. Jenis lari je. Saja lari je. Doa.
Ustaz Jamil. Ustaz Jamil. Ustaz Jamil, doa. Balut. Wei, mesti. Wei, itu doa wei. Doa sikit. Jam cakut. Jam cakut. Dah. Okey guys, hari ni kita akan kita dia tiba. Ini sekali kita akan mula hari ni. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Amin. Wei. Wei. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli 'alaihi wa 'ala alihi. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Nek. Tak kereta ya? Tak kereta. Dia gangster. Dia gangster. Ha? Kita nak. Okey. Ingat nak bisa. Dah. Jom. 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 Bergerak. Bergerak. Ya. Yeah, okey. Okey. Yeah. Okay, yeah. Back tu lah. Back. Eh, terbang topi. Jangan lupa. Klik. Masuk telefon tu. Dah. Tu dalam plastik tu. Kiri, kiri. Ya mana? Minggu depan. Aduh, okay. Aku. Ha? Boleh ke? Aku boleh bawa motor bini aku ada. Aku boleh naik dengan Sagat. Aku boleh naik dengan Sagat. Ada bini ni? Ada. Ada. Aku boleh naik motor Sagat ke? Dia duduk belakang ni. Anak aku cakap, boleh ikut ke ayah? Mana boleh aku cakap? Aku tak pun tak bawa lagi. Ada pun dah waktu yang tu dekat salah tu. Ha? Warna merah. Dia buat ada pisik ni. Oh. Dia longgok ke leh. Jadi smart lah. Kan, oh, kemah ha. Kemah ada sebiji. Ada kita modify. Ada tu budak tu seorang tu pakai Honda LSX. Oh. 250 kan cc. Oh. Cepat sedap. Aku ni tapau lah ni. Emek sangat dia boleh. Mana boleh tapau. 250 cc. Dia motor laju tuan tak boleh laju lah. Oh, maknanya 3 biji lah kereta. Dah, dah, dah. Dah, jom. Apa habis ada orang jalan ni? Dah, biar ada jalan. Jom. Cantik motor ni, modified. Tak tanya beribu.
internet tu. Thank you.
Thank you.